Hai pelajar-pelajar, berjumpa lagi untuk perbincangan topik yang seterusnya. So kali ini kita akan membincangkan berkenaan dengan bab 6 iaitu peningkatan tamadun Yunani dan Rom. So untuk perbincangan kita kali ini kita akan memfokuskan topik daripada bab 6.1 iaitu tamadun Yunani. Baiklah, pelajar-pelajar, sila tengok peta yang cikgu uh, simpan dalam slide ini. Peta ini menunjukkan di manakah lokasi tamadun Yunani. Lokasi, the locations of Yunani. Pelajar-pelajar okay. boleh lihat di sini adalah terletaknya tamadun Yunani. Tamadun Yunani berkembang develop pada tahun di antara tahun 1000 sebelum Masihi sehingga 800 sebelum Masihi. Di mana pelajar-pelajar? Okey, di semenanjung Greece dan pulau-pulau yang bertaburan di Laut Aegean serta Laut Mediterranean. So pelajar-pelajar boleh lihat ini adalah Laut Aegean dan ini adalah Laut Mediterranean di area sini ya pelajar-pelajar. Seterusnya kita akan melihat apakah antara keistimewaan dia punya special tentang tamadun Yunani. So tamadun Yunani cuacanya sederhana. Okay, di mana kegiatan luar rumah giat atau aktif dijalankan. Selain itu dengan lokasinya yang berhampiran berdekatan dengan kawasan laut, maka orang Yunani dikenali sebagai pelayar yang handal. Pelayar maksudnya sailor. Tamadun Yunani terkenal dengan negara kotanya atau turut dikenali sebagai polis. Baiklah, pelajar-pelajar, seterusnya kita akan beralih kepada apakah atau bagaimanakah perkembangan tamadun Yunani. Bermula dengan struktur negaranya. Okay, struktur negaranya. Apakah yang dimaksudkan dengan struktur negara? Okay. Di tamadun Yunani, terdapat negara-negara kota ataupun dikenali sebagai polis. Negara kota atau polis ini menggabungkan tiga komponen. komponen. Combine three component which is bandar utama atau turut dikenali sebagai akropolis, bandar kecil dan kawasan kampung bagi komponen yang ketiga. Mari kita lihat apakah polis. Polis merupakan ibu kota, main city dan menjadi pusat tumpuan masyarakat. Meaning to say people, a lot of people we go there. It is central where people always go there. Negara kota atau pun dikenali sebagai polis atau polis turut dianggap sebagai anugerah dewa. People of Yunanian assume that negara kota is a gift from God. Dewa ialah God, ya pelajar-pelajar. Semua penghuni Wajib, they are compulsory to take care, menjaga polis dari segi kemakmuran. Kemakmuran ini melibatkan um, to maintain their richness, make sure the economy always stable dan semakin berkembang. Selain itu, mempertahankan polis dari segi keselamatan, the safety dan ancaman dari luar. Agora. Apa agora ya pelajar-pelajar? Agora merupakan tempat pertemuan, place to meet or untuk meletakkan pasar-pasar awam. Seterusnya kita akan melihat dua ciri utama polis. Dua ciri utama polis tersebut ialah jumlah penduduknya ramai dan kawasan wilayahnya luas. Okay. Baiklah pelajar-pelajar, seterusnya kita akan melihat kepada tiga contoh negara kota Yunani. Antaranya negara kota Yunani yang terkenal ialah Athens. Athens mempunyai keluasan sebesar 2,650 km persegi. Dan warga ataupun penduduk yang tinggal di situ adalah seramai 40,000 orang. Athens dikatakan mempunyai kota yang paling ramai penduduk. Negara kota Yunani yang kedua ialah Korin. Keluasan Korin adalah sebesar 880 km persegi dan penduduk yang tinggal di Korin adalah seramai 10,000 orang. Dan negara kota Yunani yang terakhir ialah Sparta. Keluasan Sparta adalah sebesar 8,400 km persegi dan mempunyai penduduk seramai 16,000 orang dan Sparta, apabila kita lihat di sini perbandingannya nampak beza di mana kota ini dianggap sebagai kota yang paling luas. Okey, apakah Olimpia pelajar-pelajar? Adakah ia sebuah negara kota? Olimpia merupakan tempat suci, a sacred place di Yunani, which is an ancient sacred place which located in Elis. Terletak di Elis. Di mana tempat ini ialah tempat di mana berlangsungnya pertandingan Olimpiad atau Olimpik pada zaman klasik Yunani. So tujuan mengapa mereka mengadakan pertandingan Olimpiad ini adalah untuk mengingati dewa mereka iaitu dewa Zeus. Baiklah pelajar-pelajar, seterusnya kita akan melihat kepada apakah itu akropolis. Akropolis diletakkan di tengah-tengah polis atau negara kota. Akropolis atau merupakan pusat komuniti dilindungi oleh kubu. Akropolis merupakan lokasi paling strategik, paling sesuai Apabila kita melihat dari aspek keselamatan, sesuai untuk urusan pentadbiran dan juga komunikasi. Selain itu, Akropolis dilengkapi dengan rumah ibadat, rumah untuk menjalankan aktiviti sembayang. Juga dilengkapi dengan bangunan kerajaan, istana dan juga rumah untuk golongan bangsawan serta agora. Tadi cikgu ada explain dengan pelajar-pelajar apakah itu agora. Agora merupakan tempat pertemuan dan pasar awam. Akropolis merupakan tempat di mana penduduk tinggal. Mari kita lihat perbezaan tempat tinggal penduduk yang tinggal berhampiran akropolis dan yang tinggal di luar akropolis bagi penduduk yang tinggal berhampiran dengan akropolis kegiatan mereka lebih aktif kepada urusan negara manakala bagi penduduk yang tinggal di kawasan luar akropolis mereka lebih cenderung dengan aktiviti pertanian dan juga aktiviti Pentenakan. Pelajar-pelajar boleh lihat bagaimanakah rupa Akropolis. Ini adalah gambaran Akropolis di mana pelajar-pelajar boleh lihat terdapat banyak bangunan yang menempatkan rumah ibadat dan rumah pentak ataupun bangunan kerajaan. Baiklah pelajar-pelajar, bagaimana dengan penerangan untuk topik 6.1 tadi? kalau pelajar-pelajar masih tidak memahami pelajar boleh lihat video ini berulang kali. Tengok sampai 2, 3, 4 kali pun boleh. Sampai pelajar faham dan dengan itu pelajar boleh menjawab soalan yang cikgu sediakan ini. Untuk perbincangan kita kali ini, cikgu ada sediakan 4 latihan, 4 soalan latihan. Yang pertama, nyatakan lokasi Tamadun Yunani. Yang kedua, apakah ciri utama polis? Dan yang ketiga, apakah itu akropolis? Dan soalan yang terakhir, sila nyatakan satu contoh polis yang terkenal. Baiklah pelajar-pelajar. Sehingga kita bertemu lagi untuk perbincangan kita yang seterusnya.